Seramai 137 pelajar tajaan Yayasan Pelajaran Mara YPM terpilih untuk melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah sarjana muda di 24 buah universiti di Jepun. Pelajar itu kumpulan keenam yang menamatkan pengajian diploma di Universiti Kuala Lumpur dalam jurusan kejuruteraan elektrik dan elektronik serta kejuruteraan mekanikal. Kita sebenarnya dalam kita akan ada perbincangan seterusnya dengan pihak-pihak di Jepun supaya kita nak menyediakan pelajar-pelajar kita juga untuk industri yang akan datang. Menyediakan. So ini sebenarnya dalam proses perbincangan kita dah pergi Datuk Cik Murad, daripada Datuk Cik Murad dah pergi ke Jepun untuk mengadakan perbincangan. InsyaAllah akan ada penambahbaikan mungkin dari segi daripada penambahan khusus yang kita tawarkan ini. Datuk Sri Rina sebelum itu menyempurnakan majlis pelepasan pelajar di bawah program pengajian tinggi Malaysia Jepun MJHEP di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Pada majlis itu beliau turut menyampaikan kad ucapan tahniah yang ditandatangani oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad kepada setiap pelajar. Tajaan biasiswa yang diterima sebanyak RM350,000 untuk pengajian selama 2 tahun. Program MJHEP adalah salah satu inisiatif di bawah Dasar Pandang ke Timur sejak tahun 1993 yang berjaya melahirkan lebih 1,500 graduan.